Assalamualaikum. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Bersama kami Kru TV PSS 11-2. Hai kawan-kawan, tahukah anda banyak manfaat membaca buku? Contohnya mengisi masa lapang, mendapat mempelajari ilmu yang baharu, mengukur pemahaman dalam sesuatu pelajaran. Ha, banyak kan manfaat membaca buku? Jadi kawan-kawan, ialah kawan-kawan kita membaca buku kerana membaca buku itu jabatan ilmu. Sekian daripada kami, Kru TV PSS 11-2.